Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali dalam rancangan SPM kita. Kali ini kita akan jawab kertas 2 bahagian pada tahun 2017. Okay, tanpa buang masa, kita pergi soalan pertama. Okay. Jadual 1 menunjukkan tabung kekerapan bagi jisim tembikai di sebuah gerai buah-buahan. Okay, dia bagi ni. Okay, soalan pertamanya ialah diberi bahawa min jisim bagi sebuah tembikai itu ialah 2.28. Okay, cari nilai N di sini. Jadi kita min tu 2.28. Maksud min tu ialah kita cari titik tengah, lepas tu kita darab titik tengah, darab, lepas tu bahagi dengan dia punya kekerapan bilangan ni. Dan nanti kita akan dapat titik tengah dia ni lah. Okey, ataupun sama sekali macam ni. Macam sekali ya, kita cari titik tengah dia dulu. Titik tengah eh. Saya bagi titik tengah 1 hingga 4 titik tengah saja ialah 1.4 tolak 1 tambah 0.1. Jadi 0.1 dia jarak ni 0.5. Jadi titik tengah dia ialah 1.2. 1.1, 1.2. 1.3. Adalah 1.2. Tiga 1.2. Ini tambah 2, 1.7. Lepas tu ni 2.2. 2.7. 3.2. Okey. Lepas tu darabkan kekerapan dia. H tu 6. Sini 10. Sini N. Sini 14. Sini 8. Okey, betul, tambahlah semua ni. Ini darab ni, darab ni tambah. Jadi kita yang dapat dalam 2.2N tambah dengan 1.6 darab 1.2 maaf. Darab 6. Okey, maaf kita semula persin lah ya. Alhamdulillah. 1.7 darab dengan 10 tambah dengan 2.7 darab dengan 14 tambah dengan 3.2 darab dengan 8. 87.6. Okey, jadi lepas tu bahagikan dengan semua kekerapan ni lah. 6 tambah 10 tambah N tambah 14 tambah 8. Kita akan dapat dalam lebih kurang 16, 14. Ya, 16, 10, 14. Kalkulator lah. 6 tambah 10, 14 tambah 8, 38. Jadi bilangan ni 2.2N tambah dengan ni tambah N tambah dengan 87.6 per dengan 38 tambah N sama dengan ni 2.28. Jadi kita buat ni di atas, kita dapat 2.2N tambah 87.6 2.28 darab dengan 38, kita dapat 86.64 tambah dengan 2.28. Jadi ni buat tepi, ni buat tepi. Jadi kita dapat 87.6 tolak dengan 8, 6.64 2.28N N tolak dengan 2.2N kita dapat 2.2 2 0.08N 87.6 tolak dengan 8.64 0.96. Ni bawah bawah, jadi N kita dapat bagi 0.08 12. Okey, dapat. Sudah kita seterusnya tanpa menggunakan ogif, hidup median jisim buah tembikai. Median maksud dia ialah tengah-tengah. Okey, kita nak agak anggar tengah-tengah.
Jadi kita ikut formula dia, iaitu kita tahu median dia dekat sini juga, median dia. Median dia dekat bahagian sini juga. Okey, jadi kita guna formula itu. Sebentar. Okey, ini makin okey dah saya. Okey, median dia dekat sini juga. Jadi kita guna formula iaitu dia punya sebelum, ya dia punya sebelum iaitu 1.95 tambah dengan jumlah semua per dengan bahagi 2 tolak dengan 16 iaitu jumlah sebelum dia kurang-kurangan per dengan 12 iaitu dia punya bilangan kekerapan dia. So, darab dengan 0.5 itu dia punya besar ni, size ni. Jadi kita akan dapat dalam lebih kurang 50 bahagi 2 tolak 16 bahagi 12 darab 0.5 tambah 1.95. Jadi kita dapat 2.325. Okey, dapat. Okey, baik, itu sambung soalan nombor 2. Okey. Lengkung fungsi kuadratik ni dibagi menyilang paksi x pada titik 1.50. Garis lurus ialah y sama dengan 8 menyentuh titik minimum. Titik minimum lah, ingat. Okay, cari nilai h dan k. Okay. Sama sekali kita perlu gambarkan dah dia punya tu. Okay, dia bagi, dia kata titik minimum kan. Okay, maksudnya garis 1 pada titik dia 1.50 sini, lagi 1.50 sini. Lepas tu dia buat macam ni. Titik ni y sini negatif 8. Titik sini. Okay. Okay, sekarang tu soal nilai h dan nilai k kat sini bersamaan dengan cari titik sini lah. Okey, baik dah. Nak cari titik X kat sini. X, Y sini. X sama dengan tengah-tengah sini. Antara sini dan sini. Itu kita dapat 5. Dengan kaedah 5 tambah 1 bahagi 2. Kita dapat 5 tambah 1, 6. 6 bahagi 2, 3. Jadi sini 3. Dan Y dia pula ialah sini. Kita dapat lah dari jawapan. Tapi masalahnya ialah dia kata sini 2K. Okey, sebab tu tadi di sini kan 3 dan 3. 3 bersamaan dengan ni nilai ni. 3 bersamaan dengan nilai ni, nilai h. Jadi 3 sama dengan h, sebab bila h dikeluarkan dia akan jadi, kita kena letak dengan negatif lagi lah. Okey, saya rasa tu dah tahu. Okey, tak apa. Betul, tapi yang negatif 8 ni, negatif 8 ni sama dengan 2k sini. Jadi k 2 bawah, jadi k ialah negatif 4. Okey, baik. Kemudian kita seterusnya adalah graf fx 0 hingga 6. Sebentar. Okey, dia suruh cari rakan graf 0 hingga 6. Okey. Untuk rakan graf ada kosong, kita perlu cari pintasan y dia lah. Kita cari pintasan y, kita perlu kembangkan dia. Kita tulis balik formula. 2 kurangan x tolak 3 tambah 8. 3 kuasa 2. Okay, kita kembangkan. Jadi 2x kuasa 2 negatif 6x tambah 9 tambah 8. 2x kuasa 2 tolak 12x tambah 18 tambah 8. Oh, silap, negatif 8.
I2X kuasa 2 tolak 12 tambah 10. Okay, kita dapat. Jadi sekarang ni dia punya graf ni akan jadi macam ni. Okay, kosong, lepas tu 1 sini tadi, lepas tu 5, lepas tu 6. Okay, dia akan jadi sini negatif 8, sini 10. Okay, tarik, tarik, sentuh. Dan dia akan pusing. Ya, contoh orang. Okay. Asalkan ni kena, sini kena, sini kena, sini kena. Okay, jadi kita dah tahu. Okay. Okay, soalan bahagian C, dia kata jika graf tu dipantulkan pada paksi X, tu dia persamaan bagi lengkung tu. Okay, sekarang ni, dia pantulkan pada paksi X, maksudnya dia berpusing macam tu. Dia akan jadi macam ni. Okay, jadi equation dia apa? Equation dia tak payah. Yang ni tadi kita ambil equation ni, tak kisah mana-mana, tapi saya suka ambil yang ni. Kita darabkan equation ni, darabkan negatif 1. Dia akan jadi terbalik nanti. Jadi, dia punya equation, kat sini lah saya tulis. Negatif 2 X tolak 3 kuasa 2. Jadi ini akan jadi positif, positif 8. Dia akan jadi macam ni lah. Dia akan terbalik benda ni. Jadi sebab dia tak minta graf dah, jadi tak payah buat lah. Kita tulis persamaan. Ini persamaan dia. Okey, soalan nombor 3. Okey, sila fahami betul-betul sebab soalan ni agak mengelirukan. Okey, tengok eh. Ada menanam sayur-sayuran di atas sebidang tanah yang berbentuk segitiga bersudut tegak. Dia beri sisi paling panjang, sisi paling panjang tanah itu ialah Y. Dua lagi sisi tanah itu ialah masing-masing X dan 2 ni lah. 2X tolak 1. Dia menggunakan dawai berduri sepanjang 40 meter untuk memangkah kawasan tanah itu. Jadi panjang dalam meter bagi setiap sisi tanah. Okey, kita akan buat macam ni. 3. Okey, dia kata dia ada segi 3. Bahagian yang panjang mestilah sini Y. Dan lagi satu, tak kisah mana-mana, kita ambil sini X, sini 2X tolak 1. Okey, lepas tu dia suruh cari panjang dalam meter bagi setiap sisi tanah. Dia suruh cari Y, X dan sini. Jadi dia bagi sini perimeter. Okey, jadi apa perlu kita buat sekarang? Pertama sekali kita kena ada dua equation lah, dua persamaan. Okey, pertama sekali kita akan cari, kita akan guna ikut apa ke? Pythagoras theorem. Iaitu y kuasa 2 sama dengan x kuasa 2 tambah dengan 2x tolak 1 kuasa 2. Okey, Pythagoras theorem kita guna kaedah ni kita dapat. Baik, terus kita kembangkan dia. Jadi 4x kuasa 2 jadi negatif 2 negatif 4x tambah 1 jadi y kuasa 2. Ditambah jadi 5x kuasa 2 tolak 4x tambah 1. Okey, Pythagoras theorem. Dan lagi satu ialah apabila kita cari perimeter dia. Kita perimeter dia itu y tambah x tambah 2x tolak 1 sama dengan 40. Perimeter dia tadi, jadi kita dapat y tambah 3x tolak 1 sama dengan 40. Jadi kita sama dengan 40. Jadi kita bawa ni ke sini, jadi kita akan y sama dengan 40 tambah 1 tolak 3x. 41 tolak 3x y. Jadi kita masukkan y ni, nilai y ni masukkan dalam ni. 41 tolak 3x kuasa 2 sebab y ni kuasa 2 sama dengan 5x tolak 4x tambah 1. Jadi kita kembangkan dia, iaitu 41 kuasa 2 1681 ni darab 2 darab negatif 3 darab 41 negatif 2 4 6x jadi 9x kuasa 2 jadi 5x tolak 4x tambah 1. Jadi ni bawa ke tepi, ni bawa ke tepi, jadi kita dapat 9x. Ini 5x kuasa 2, maaf. Tolak dengan 5x kuasa 2. Lepas tu 2, 4, 6x.
tambah 4x satu enam lapan satu tolak dengan satu sembilan kosong. Jadi kita dapat ni 4x kuasa 2, ni negatif 2, 4, 2x. Dan ni 1680. Lepas tu kita boleh, kita boleh kecilkan ni rasanya. 2, 4, 2 bahagi 4 oh, tak boleh. Jadi kita kekal je ni lah. Ok, 2, 4, 242 bahagi 2 boleh. 1680 bahagi 2. Okey, jadi kita dapat, kita bahagikan dengan 2. Jadi 2x kuasa 2 tolak 242 bahagi 2 tadi 121. X tambah 1680 bahagi 2 840. Okey, kita cari dia punya root akar dia, iaitu 2. Jadi 121 840. Jadi kita dapat 2x tolak 105 dan lagi 1 ialah x tolak 8 sama kosong. Okey, jadi ni kita tolak awal-awal sebab dia terlebih sangat daripada 40. Jadi kita ambil ni je, x sama dengan 8 sahaja. Jadi bila x sama dengan 8, bila x sama dengan 8, kita dapat y. Kita masukkan nilai ni dalam nilai y ni. Jadi y sama dengan 41 tolak dengan 3 darab 8. Jadi kita dapat 41 tolak dengan 3 darab 8, kita dapat 17. Y 17, X sama 8. Jadi kita dia tahu sini 18, eh sini 17, sini 8, ini 2 darab 8 tolak 1, sini 15. Jadi ini 2, 3. Dapat. Ok, soalan nombor 4. Ok, dia sebut T kan, sin 2X per dengan tan 2X tambah cos 2 cos 2X tolak dengan sec ni sama dengan tan 2X. Ok, jadi ini trigonometric identities dan dia memang susah. Dan saya harap anda tengok teliti betul dan sila tengok graf, eh tengok graf, tengok jadual betul. Ok, ini 4, ok soalan nombor 4. Ok, kita ada sin 2X per dengan tan 2x tambah dengan 2 cos x tolak dengan sec 2x. Sec 2x. Okay, sekarang ni apabila kita perlu tukarkan benda-benda ialah kita tukarkan tan ni. Kita akan tukarkan jadi kepada sec 2x tolak 1. Okay, jadi dia akan bertukar jadi sin 2x bersama dengan sec 2x tolak 1 tambah dengan 2 cos 2x tolak dengan sec 2x. Jadi kita boleh potong ni, ni, ni kita dapat, ni hanya tinggal adalah sin 2x per dengan 2 cos 2x tolak 1. Ok, dan kita tengok jadi langkah kita tukar ni kepada, kita boleh tukar jadi cos 2x. Jadi kita dapat sin 2x per dengan cos 2x, dan sin per cos 2x akan dapat tan 2x. Ok, cos, sin per cos dapat tan. Betul. Ok, sekarang soalan nombor 2. Dia suruh lakukan graf bagi bagi y ni dalam dalam omega apa dah, saya lupa dah, magnitude tan 2x. Jadi dia tak ada nilai negatif dalam ni, okey. Tapi dah antara kosong hingga 2 pi. Tapi tan 2x, okey. Kita kena faham. Okey, bila dia kata tan 2x maksudnya dia satu, dia dalam satu tu ada dua kali kelengkapan lah. Okey, jadi sekarang ni kita buat macam nilah. Tak apa, saya buat dulu. Okey, untuk pertama sekalinya kita akan ada 90, 180, 270,
dah lagi 1,360 ataupun sini boleh katakan sini 2 pi, ni 3 pi per 4, pi per 2, 1 pi per 4. Okey. Ya, tapi sama je lah, saya suka guna ni. Jadi kita ambil, kita tarik, kita ada sentuh 90 ni. Lagi satu, kita buat macam ni, tarik. Okey. Dan lagi satu, dan lagi satu kita tarik sini. Okay, tapi dia kata dia tak nak, dia tak nak negatif. Jadi kita tukarkan ni. Kita tukarkan ni jadi ni atas. Okay, jadi dia kata tadi pi tan tan 2x, dia tanda ni dia tak boleh negatif. Jadi kita padam ni, kita buat bawah pula. Okay, jadi kalau perasan ni tan tan x dia sampai sini lah. Tapi ni tan 2, maksudnya sampai dia sampai ke 2 pi ataupun 360 ni, dia akan ada dua kali benda ni. Jadi ni ada bawah sekali, jadi kita buat satu lagi bawah ni atas. Tira balik ni dan tira balik ni. Ok, dapat. Jadi kita buat graf dia kat bawah yang sebenar. Ok, ok, terus sekali kita tanda sini pi per 2, pi per 4, tu 2 pi per 4, 3 pi per 4, 4 pi per 4 pi lah. Lepas tu 5 pi per 4, 6 pi per 4, 7 pi per 4, 2 pi, 8 pi per 2. Okay, jadi kita buat balik, kita buat ni naik atas. Lepas tu dia tumpah bawah. Lepas tu naik atas balik. Turun bawah balik. Lepas tu atas balik. Turun bawah balik. Lepas tu naik atas. Okay, jadi macam ni lah berang. Jadi anda lukis elok sikit. Okay, soalan seterusnya, soalan C. Okay, bilangan penyelesaian bagi persamaan ini tambah ni ialah sama dengan 1. Dalam keadaan 0 hingga 2 pi, nyatakan bilangan penyelesaian. Okay, baik. Kalau kita perasan, yang ni sama dengan yang ni. Dan yang ni sama dengan yang ni. Sama dengan Y maksud dia. Mungkin tak jelas. Okay, nampak sikit kan? Okay, jelas sikit. Okay, jelas. Okay. Ini maksudnya ini sama dengan ni. Ni sama dengan ni. Ni sama dengan Y. Jadi, jawapan, jadi kita akan dapat sini kita terus tulis Y bahagian C. Kita tulis Y tambah dengan X 2 pi sama dengan 1. Jadi kita bawa, kita nak cari bilangan penyelesaian. Jadi y ni biar je, kita bawa ni ke tepi, yang x per pi ni ke tepi. Jadi kita buat y sama dengan 1 tolak x per 2 pi. Ok, sekarang ni kita perlu buat satu garis lurus. Nah, sebab dia kata lakar satu garis lurus. Ok, jadi kita ambil x dan kita ambil y. Okay, bila x dia kosong, y dia akan jadi 1. Sebab ni kosong, dia akan jadi kosong juga. Jadi tinggal 1 je lah. Okay, bila x dia ialah 2 pi, 2 pi, 2 pi pun 2 pi, 1, 1 tak 1, kosong. Jadi apa yang kita dapat sini ialah, okay, apa yang kita dapat sini ialah kita perlukan, okay, kita tanda sini 1 dan sini kosong lah. Okay, jadi bila x kosong, y dia 1. Bila bila x dia 2 pi, y dia kosong. Jadi kita garis. Garis lah. Garis tu garis terus sampai sini. Okay, ni dia kena macam ni lah. Dia kena ni, dia kena di sana. Okay, jadi penyelesaian penyelesaian ialah garis yang terkena pada garisan ni lah. Okay, dia dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi dia sebenarnya kena ni kali kan, tapi saya tak garis betul-betul. Okay, jadi kita dapat 8 penyelesaian. Okay, siap. Baik, soalan nombor 5.
Rajah 5 menunjukkan kedudukan dan arah bot A, B dan C dalam satu pertandingan bot solar. Okey, kedua-dua bot A dan bot B bergerak mengikut arah arus air. Laju air diberi ialah W. Okey, air tambah dengan setengah J. Diberi laju bot A ialah A, 2I tambah 2J dan laju B ialah B, 6I tambah 3J. Okey, tentukan berapa kali ganda laju bot B berbanding bot A. Okey, kita kena buat apa yang macam ratio sikit. Kita buat perbandingan. Okey, jadi pertama sekali bot A berapa? Ini soalan nombor 5. Okey, nombor 5. 5. Okey, nombor 5. Jadi kita untuk bot A. Okey, dia kata bila harus laju air dengan ni had laju ni. Jadi untuk tahu bot A perlu tambah A dan tambah had laju air. Untuk tahu had laju A lah. Okey, A dia dapat tadi ialah 2i tambah j. 2i tambah j tambah dengan W. W ialah i tambah setengah j. Lepas tu kita tambah macam biasa, 2 tambah ni jadi 3, 3i j tak, 1 j tambah setengah jadi 3 per 2 j. Ok, habis. Lepas tu untuk bot B pula, kita dapat tahu bot B ialah 6i 3j, jadi 6i tambah dengan 3j. Lepas tu W ni sama je. Jadi 1i tambah setengah j. Okey, bila kita dapat 6 tambah 7i. Ni kita dah dapat dalam 7 per 2j. Dan ni darab. Ni perlu darab 2. Okey, dah 7 per 2j. Sekarang ni kita perlu samakan dua-dua ni. Okey, samakan dia punya ni lah. Jadi kita dapat, kita keluarkan 3, kita dapat 1i tambah dengan 1 per 2j. Okey, jadi ni pun kita keluarkan 7 pula. Jadi 1i tambah dengan 1 per 2j. Jadi ni sama, ni sama. Okey, jadi kita dah akan dapat ni sama. Okey, jadi kita bawa 3 ni, ni VA, ni VB. Jadi 3 bawah bawah, kita dapat 1 per 3 VA sama dengan I tambah dengan setengah J. Ni bawah bawah juga, 1 per 7 VB sama dengan I tambah setengah J. Okay, jadi sebabkan dia sama, kita akan buat 1 per 3 VA sama dengan 1 per 7 VB. Okay, dia nak bot B. Jadi dia nak VB berbanding VA. Jadi kita perlu bawa B punya ni. B biar tinggal seorang. Ni bawa ke atas. Jadi kita dapat 7 per 3 VA sama dengan VB. Jadi kelajuan VB. Jadi kelajuan VB ialah 7 per 3 berbanding VA. Okay. Okay, sambung pada bahagian B. Okey, dalam perjalanan ke kawasan penamat, bot C mengalami masalah teknikal dan tersasar di laluan. Hal laju C ialah ini. Cari hal laju C. Okey, macam tadi kita perlu tambah VC, kita perlu tambah C punya hal laju. Itu 2i tolak dengan negatif, 2i negatif 3 per 2j dengan W. W tadi ialah 1i tambah dengan setengah j. Jadi kita akan dapat 2 tambah 1, 3i negatif 3 per 2 tambah ni, kita dapat negatif 3 tolak, okey, negatif 1 lah, negatif 1 j. Okey, dia dapat. Okey, lepas tu vektor unit dalam arah bot C. Vektor maksudnya kita perlu cari dia punya magnitude ni dulu. Jadi 3 kuasa 2 tambah dengan negatif 1 kuasa 2 punca kuasa, kita akan dapat 9 ni 10, macam kata 10. Okey, lepas tu biar je. Lepas tu dalam vektor unit maksudnya ini per dengan yang ni. Jadi kita dapat 3 per dengan punca kuasa 2 10 i tolak dengan 1 per dengan
Punca kuasa, punca kuasa 10, punca kuasa 2. C. Okey, dapat. Itu je. Baik, kita sambung soalan nombor 6. Okey, lengkok bagi tingkap itu ialah satu. Okey, 6 menunjukkan satu pandangan hadapan sebuah tingkap. Okey, ni tingkap. Lengkok bagi si tingkap itu ialah 190 bulatan. Okey, ni 9 bulatan. Perimeter tingkap itu ialah 4 meter. Okey, sebentar 4 meter. Mengukurkanlah permukaan hadapan tingkap dan sebutan X dan juga Pi. Ini dia nak hanya dalam X dan juga Pi. Okey. 6. Okey. Pertama sekali, kita akan dapat semua luas permukaan kan. Iaitu okey, petak ni tambah dengan luas semi bulatan ni. Jadi kita akan dapat petak Y darab dengan 2X. Okey. Tambah dengan semi bulatan. Semi bulatan, bulatan ialah setengah. Okey, dalam bulatan, bulatan penuh ialah pi r square. Tapi sebabkan dia semi bulatan, kita tambah setengah kat belakang. Okey, r ni, r dia ialah sebabkan satu ni 2x. Jadi setengah pada x ialah x lah. Jadi kita tukarkan jadi x. Okey, jadi kita dapat. Okey, tapi y, tapi kita tak nak y sebab dia nak x dan juga pi sahaja. Y kita tak nak. Jadi kita kita kena cari y. Okey, cari y ialah okay, sekarang ni okay, sekarang kita dapat tahu perimeter tingkap ni ialah 4. Perimeter tingkap ni ialah 4. Jadi untuk cari y, okey, jadi kita dapat y 1 tambah y tepi lagi 1 tambah 2x tolak dengan okey, perimeter sini ialah dalam tu pi d. Okey, tolak dengan perimeter bulatan ni. Okey, bulatan ni saya buat kat orang lain. Okey, dalam bulatan perimeter ialah 2 pi r ataupun pi d. Okey, d ni ialah 2x. 2x. Tapi sekarang ni ini ialah dia bukan satu bulatan, dia separuh. Jadi kita kena bahagi 2. Jadi akhirnya kita dapat pi x. Jadi kita letakkan pi x kat sini. Okey, ni untuk dah faham. Sama dengan 4. Sebab kita perimeter sini ialah 4. Kita sini 4 kan. Jadi sama dengan 4. Ini nak cari y. Okay, kita dapat 2y tambah 2x tolak pi x sama dengan 4. Jadi nak cari y ialah bawa semua sini. Kita dapat 2y sama dengan 4 tolak 2x. Dan dia tambah. Dia tambah. Tolak dengan pi x. Jadi 2 ni bawa ke bawah. Jadi kita dapat y sama dengan 2 tolak x tolak dengan setengah pi x. Okay, ni masukkan dalam ni. Jadi kita dapat 2x tolak dengan 2 tolak dengan x tolak dengan pi x per 2 tambah dengan per setengah pi x kuasa 2. Okay, jadi kita darabkan. Jadi ni jadi 4x, ni jadi negatif 2x kuasa 2, ni jadi negatif 2 jadi pi x kuasa 2. Jadi kita dapat pi x kuasa 2 per 2. Okey, ni okey, ni okey, pi x tolak 2x kuasa 2 biar. Jadi 1 pi x kuasa 2 tolak tambah setengah. Jadi kita dapat setengah pi x kuasa 2. Okey, dapat. Okey, baik, seterusnya. Okey, soalan B dengan menggunakan pi 3.142, cari lebar dan meter tingkap itu apabila luas permukaan hadapan adalah maksimum. Ini ialah maksimum. Okey, jadi apa yang kita ada sekarang ialah ini. Ini iaitu 4x tolak 2x kuasa 2 tolak dengan 1 per 2 pi x kuasa 2. Okey, ini kita ada. Okey, ini formula untuk semua ni lah. Okey, jadi apa kita buat sekarang ialah bila kita maksimum, kita perlu dy dx kan dia. Sama dengan y. Kita perlu dy dx kan dia. Kita akan dapat 4 tolak dengan 4x
tolak dengan buat 2, potong-potong, jadi kita dapat pi x. Okey, pi x ni dibagi x sama dengan kosong, jadi pi, tolak pilih balik. Okey, lepas tu kita perlu cari x. Cara nak cari x ialah pi 4 bawa ke tepi, jadi negatif 4. Lepas tu kita dapat negatif 4x tolak pi x. Lepas tu kita keluarkan x, kita dapat x dengan negatif 4 tolak pi, bawa ke bawah, jadi x sama dengan negatif 4. Negatif 4 negatif 4 tolak pi. Jadi kita boleh keluarkan yang ni, kita boleh keluarkan negatif 1 tu. Kita boleh keluarkan negatif 1 4 dengan negatif 1 dan 4 tolak pi. Jadi boleh potong-potong. Jadi kita dapat x sama dengan 4 per 4 tolak 4 tambah tambah pi. Jadi 4, 4 tambah pi 4 pangan 4 tambah 3.142, kita dapat kosong 5 6 kosong 1 lah 6 di sini 1. Ok, lepas tu dapat add, jadi kita luat bawa je lah 2, lepas tu x bawa nilai x ni 0.5601. Jadi kita dapat 2 darab 0.5601, kita dapat 11.1202. Ok, untuk tahu dia, untuk check, untuk periksa dia betul ke tak, ok, kita boleh buat lagi satu. Ni sebenarnya ok, ni satu kan, kita boleh buat lagi satu. Eh tak, ni dyds ni, kita buat dyds yang kedua pula. Jadi kita dapat ni mati, jadi negatif 4. Ni negatif pi. Jadi dia dalam keadaan negatif, kurang daripada kosong, jadi betul lah dia maksimum. Okey, baik. Kita sambung bahagian B, soalan nombor 7. Okey, dia beri ni darjah 7 menunjukkan sektor BAC dengan pusat A dan sektor AOB dengan pusat O. Okey, dia beri bahawa OA 17, 17 dan AB ialah 8.8. Okey, dia seteri dia sudut dari OAB. OAB. Okey, baik. Satu benda kita perlu tahu ialah OA dan OB ialah sama 17. Jadi dia sama kaki. Bila dia kata sama kaki, sudut sini dan sudut sini mestilah sama panjang. Jadi apa boleh kita buat? Kita perlu, dan satu segitiga ada 180 tolak dengan 30. Kita akan dapat 150. Disebabkan dia sama, sebab kita boleh bahagi dengan 2, kita akan dapat 75. 75, okey. Okey, tapi dia nak dalam radian. Dia nak dalam radian. Jadi kita perlu bahagi 180 darab dengan pi, iaitu 3.142. Jadi kita akan dapat 75, 120. 75 bahagi 180 dengan 3.142, kita dapat 1.3092. Okay, dapat. Okay, perimeter dalam cm B A C. Okay, jadi secara B A C that. Okey, dan kita perlu cari BC dululah. Okey, kita cari BC. Okey, kita dah ada ni dan kita dah ada ni. Jadi kita boleh buat R theta. Dia punya R ialah 8.8. Lepas tu darab dengan theta dia, theta tadi ni 1.3092. Kita dapat 8.8 darab dengan 1.3092. Kita dapat 11.52096. Okey. Panjang dia. Jadi kita perlu tambah sini, sini dah dapat, sini dan sini dah pula.
Jadi 11.5 2096 tambah dengan 8.8, tambah sekali lagi 8.8. Jadi kita dapat 8.8, 8.8. Jadi kita dapat 29.12096. Okey, dapat. Okey, soalan nombor C. Dia suruh cari rantau luas luas rantau belorek yang belorek. Okay. Jadi, apa perlu kita buat? Pertama sekali antara taktik dia. Sekejap. Tak nampak. Antara taktik dia ialah okay, kita cari kawasan, kita perlu cari kawasan ni dulu. Kawasan ni dulu. Dengan cara kita cari luas ni, kita tolak dengan segitiga, kita akan dapat ni saja. Lepas tu kita akan tambahkan dengan keluasan yang ni pula. Okey, jom kita buat sama. Pertama sekali ialah keluasan yang semua ni. Ialah 1/2 radius dia 17.02 tambah dengan theta dia iaitu 30. Tapi ni dalam degree, kita tukar daripada radian 30 per dengan 180 dan dengan 3.142. Jadi kita dapat 1/2 17.02. Sekejap, kita buat ni lah, buat ni dulu. 180 dan dengan 3.142 dengan 17.02 dan dengan 1/2. Kita dapat 75.67. Okey. Kemudian segitiga ni, segitiga ni caranya ialah okay, kita ambil 1/2 dengan tapak, tapak dia kita ambil tu 17, kita ambil sini. Wah, ni 17. Lepas tu kita ambil pula tinggi dia iaitu 17 sin 17 sin 30. Jadi kita dapat nanti 1/2 dalam 17 dalam 17 sin 30 7 2.25. Jadi ni tolak ni 75.67, tolak dengan answer, kita dapat 3.42. Okey, ini untuk ni saja. So kita akan tambahkan dengan ni. Jadi kita perlu cari luas ni lah. 1/2 darab dengan R, radius dia 88.2, darabkan dengan dia punya theta. Theta dia yang atas tadi tu, yang ni 1.1003092. Jadi kita akan dapat 1/2 darab dengan 88.2 darab dengan 1.3095.69, tambahkan dengan atas ni 34.5411. Ok, maaf tak nampak tadi kan. Dapat ni, tambah pula dengan baki ni 54.1, betul. Baik, kita sambung soalan nombor 8. Rajah 8 menunjukkan lengkung Y sama dengan 4 per X kuasa 2. Dan garis lurus Y MX tambah C. Garis lurus ni ialah tangent kepada lengkung ni. Okay. Cari nilai M dan juga nilai C. Okey, tu buat soalan nombor 8. Soalan nombor 8. Dia bagi ni. Okey, macam mana cari? Okay. Kita perlu tahu M ni ialah gradient dia ataupun gradient lah, kayak nak Melayu, maaf. Okay, kita dapat Y sama dengan 4 per dengan X kuasa 2. Okay, dia bermaksud sama dengan 4 X kuasa negatif 2. Okay, kita buat DY dia X kan dia, kita akan dapat berbuat negatif 2 dengan 4 X tolak 3. Jadi sama dengan negatif 8 per dengan X kuasa 3. Okay, lepas tu kita masukkan nilai X ni, iaitu yang ada satu-satunya nilai ialah 1. Jadi masukkan negatif 8 dan juga 1.3, kita dapat, eh maaf, X dia 2, Y dia 1. Jadi maaf,
2. 2 kuasa 3, 8, 8, negatif 8, dan negatif 1. Okey. Dapat negatif 1. M dia. Ni M dia. Negatif 1. Okey. Lepas tu kita nak cari C. C ialah Y sama dengan MX tambah C. Jadi, M kita tahu negatif 1. X ni kita ambil titik ni juga lah. Jadi, kita dapat Y tolak dengan 2. X tolak dengan 1 tambah dengan C. Jadi, kita dapat silap. Ini untuk macam formula kan. Okay. M kita dapat 1. Okay. Kita masukkan nilai Y. Y dia ni lah 1. Ha, betul. X ialah 2 tambah C. Ya, betul. Jadi, kita dapat 1 negatif 2 tambah C. Jadi, 2 bawah jadi positif. 1 tambah 2. C sama dengan 3. Okay, jadi C. Jadilah Y sama dengan negatif 1. X tambah C. Okay, betul. Baik. Kita sambung pada soalan bahagian B. Bahagian B dia. Okay. Hitung luas kawasan berlorek. Okay, caranya ialah kita perlu cari kawasan sini sama sini. Dan kita tolak dengan segitiga ni. Okay, sekarang kita cari segitiga dulu lah. Okay, sekitar 1 per 2 darat dengan tapak iaitu sini. Kalau kita pasang tadi 3 kan, kalau Y dia, kalau Y dia kosong, kalau Y dia kosong sama dengan negatif X tambah 3. Kita buat 3 ke tepi. Itu 3X. Kita dapat X sama dengan 3. Jadi sini ialah 3. Okay. Jadi 1 hingga 3, 3 tolak 1 sama dengan 2. Eh, 3 tolak 1. Di sini 2. Sini 2. Tak pasal 3 tolak 2 sama dengan 1. Sama dengan 1. Okey, kemudian tinggi dia ialah 1. Jadi 1 tolak 1, 1. 1 tolak setengah. Jadi setengah. Okey, dapat. Lepas tu kita buat ni. Kita buat pengkamiran. Iaitu daripada 2 sampai 4. Dengan menggunakan formula ni. Iaitu 4. X negatif 2. Ataupun sama ni. 2 ni. Kita kamirkan dia. Kita akan dapat 4. 4. X negatif 1. Per 1. 2. 4. Jadi kita dapat negatif 4. X tolak 1. 4. 2. Jadi masukkan 4. Negatif 4. Dengan 4 negatif 1. Jadi tolak dengan negatif 4. 2 tolak. Jadi 4 1 negatif 1 ni 4 2 4 bahagi 2 2. Jadi negatif 2 positif 2 jadi 1. Itu 1 tolakkan dengan ni. Macam saya cakap tadi, 1 tolak setengah. Jadi jawapannya ialah setengah. Baik. Okay, baik, kita sambung bahagian C. Okay, diberi bahawa isi padu kisaran apabila rantau yang dibahagi oleh lengkung paksi X garis lurus X kedua dan XK diputar mula 360 darjah pada paksi X ialah 338 pi per 81. Okay, maksudnya bermula daripada 2 ni. Bermula daripada 2 ni sampai ke berapa K, dia tak bagi tahu, akan dapat banyak ni. Jadi apa kita perlu buat ialah kita guna formula, iaitu bahagian C. Okay, kita guna formula. Okay, jawapan dia 38 pi per 81 sama dengan, kita kamirkan dia 2 sampai K. Kemudian kita letak pi awal-awal. Lepas tu kita letak y kuasa 2 dx. Sebab dia dekat paksi x, dia kata. Okay, y kuasa 2 kalau ikutkan ni. Ialah ni y kuasa 1 je kan. Kita perlu kuasa 2 kan dia. Okay, kita kuasakan 2 kan dia. Jadi maksud 4 dengan ni pun kuasa 2. Okay, jadi maksudnya 38 pi per 81 2k pi
4 per x kuasa 2. Eh, ah, dah lah. Kuasa 2. Kuasa 2. Okey. Lepas tu, dx. Lepas tu, tulis balik. Kita kambingkan dia lah. Kita akan dapat, jap. 4x kuasa 2 kan. Jadi, tolak gimbal kami. Dia akan... sebelum tu, sebelum tu. Lupa. Kita kena kita kena kuasa 2 kan dia. Jadi x kuasa 4. Ah, betul. Okey, jadi ya, ni tak kami. Maaf, maaf, maaf. Okey. Jadi x 2k. Okey, baru kita kami kan. 16 x kuasa negatif 4 pi. Okey, kita nak kami kan dengan cara jap kami ni. Okey, ni negatif 3. Negatif 3. Atau negatif 3. Darabkan negatif 3 lah. Eh, darab negatif 3 pula. Bahagi dengan negatif 3 lah. Okey, bahagi dengan negatif 3. Okey, sebab lain, sebab lain. Okey, pi 16x negatif 3 sebab dia 4 kan. Pernah bawa negatif 3 ni ke bawah. Okey, lepas tu dari 2 ke K. Jadi kita masukkan nilai, dan nanti dia akan dapat pi. Kita masukkan nilai K ni, 16 negatif 3 K kuasa negatif 3. Masuk nilai K sini, tolak dengan pi 16 negatif 3 2 kuasa negatif 3. Eh, kuasa ni kuasa 3, maaf. Ni 3 bawa kepada positif. Maaf, maaf, maaf. Saya silap. Okey, jadi sekarang, okey, lupa. Ni 38 pi per 81. Okey, apa tu? Kita bawa ini ke sini. Okey, jadi kita akan dapat pi 16 negatif 3 k kuasa 3. Ni bawa sini, kita akan tolak dekat kereta. 38 per 81. Okey, ni negatif. Negatif negatif jadi positif. Okey. Jadi bawa sini jadi positif, jadi negatif baliklah. Ni bawa sini jadi positif balik. Tolak 16 per dengan 3 darab 2 kuasa 3, 8. 3 darab 8. Kita dapat 16. Kita akan dapat 16 per 81. Ni negatif, ni negatif. Okay, jangan lupa letak. Okay, lepas tu negatif-negatif, kita boleh positifkan dia, darabkan dengan negatif 1. Okay, kita dapat 16 per 81 pi. Pi, ha, jangan lupa pi. 3k. Okay, lepas tu macam biasa bawa 3k ni atas. Ni, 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 ni. Okay, jadi kita dapat 3k pi 16 darab 81 per dengan 16 pi. Potong, potong, potong. Jadi kita dapat, okay, bawa ke tepi. 3K sama dengan 81. Okay, 1 bahagi 3. Okay, ni K kuasa 3. Jangan lupa, lupa lagi. Aha. Dapat 27. Okay, 27 punca kuasa 3 sembilan tiga. Okey, dapat. Okey, kita sambung soalan nombor 9. Okey, didapati bahawa 20% daripada murid-murid dari kampung aman berjalan kaki ke sekolah. Jika 8 orang murid dari kampung aman dipilih secara rawak, cari keberangkalian bahawa tepat 3 orang daripada mereka jalan kaki ke sekolah. Tepat, ada kita tepat. Okey, jadi dia kata jika 8 orang, okey, 8 nombor 9. Jika 8 orang, dia nak cari 3 tepat. Okey, lepas tu 20% akan jalan. Akan jalan.
Jadi 0.2 lah, 60%. Okay, jadi kita ambil 3 ni letak sini. Jadi baki ya ialah 0.8, 8 tolak 3, 5. Jadi jadi kita guna 8C3 darab dengan 0.2 kuasa 3 darab dengan 0.8 kuasa 5. Kita dapat 0.1468. Okey. Okey, sambung soalan seterusnya bahagian B. Jisim nanas yang dituai dari sebuah ladang adalah mengikut taburan normal min 2 dan sisipiawan M. Sisipiawan M. Lebih bahawa 15.8% sebenarnya itu mempunyai jisim lebih daripada 2.5. Okey, hitung nilai M. Okey, sekarang ni bahagian B. Okey, dia suruh tutup nilai M. Okey, kita tahu lebih daripada 2.5 dia akan dapat banyak ni. Jadi caranya ialah 2.5 tolak dengan min per dengan M. Sama dengan kita dapat sama dengan 0.1587. Jadi nanti kita buka dalam tu. Kita cari sini kosong yang paling dekat dengan 0.1587. Kita tengok sini. Nanti kita akan dapat lebih kurang 1. Sebab kita, sebab saya nak senang cerita lah. Okey, jadi kita akan dapat 1. Jadi nilai M ialah 2 tolak 2.5 kita dapat M nombor atas jadi 1M. Jadi M1 lah. 2.5 tolak lah jadi 0.5. Jadi M ialah 0.5. Okey, dapat. Okey, baik. Bahagian nombor 2 ni, diberi bilangan nanas yang dituai dari ladang ialah 1302. Cari bilangan nanas yang mempunyai jisim antara 1 kg dan juga 2.5 kg. Okey, dia so cari apabila antara 1.0 dan 2.5. Okey, jadi kita macam tadi 1 tolak dengan 2 per dengan 0.5. Okey, kemudian ni ni akan tukar jadi Z betul. 2.5 tolak 2 per dengan 0.5 tolak min bahagi dengan sisih piawaian. Okey, nanti kita akan dapat 1 tolak 2 per 0.5 kita dapat negatif 2. Ya, 2.5 tolak 2 0.5 1. Kalau perasan ini kita dah ada dah jua berat, kita dah ada dah dia punya keluasan, iaitu 0.1587. Okey, ini je kita nak cari negatif 2 ni. Okey, sekarang ni kita perlu faham dia punya carta. Ya, pertama sekali dalam Z distribution ni kita hanya boleh kira daripada kiri ke kanan. Kita tak boleh kira daripada kanan ke kiri. Lepas tu katalah sini dia kita minta lebih, kita mesti kita boleh bawa ni ke sini. Okay, jadi sekarang ni 1 kita dah ada dan kita cari negatif 2, lebih daripada negatif 2. Lebih daripada negatif 2 maksudnya katalah sini negatif 2, kita susah sini. Tapi macam saya kata tadi, dia bergerak pada kiri ke kanan. Jadi kita tak boleh, salah satu caranya adalah kita kira belah sini dan kita satu tolak yang sini. Okey. Jadi kalau kita dapat tengok negatif 2 ni kalau dalam carta, nanti kita akan dapat kosong. Okay, kita perlu cari sini lah pada kiri ni. Kita dapat kalau lebih daripada negatif 2 ni, kita cari pilih kecil dulu. Lepas tu 1 tolak dengan sini, 1 tolak dengan kecil ni. Jadi yang kecil ni kita akan dapat nanti 0.0224. Okay, nak cari sini, nak cari sini, kita 1 tolak dengan sini. Okay,
Okey, kita akan dapat 1 1 tolak dengan 0.0224 0.9776. Okey, lepas tu dia nak cari sini pula, yang sini kurang daripada 1. Maksudnya 1 kat sini, maksudnya kat sini lah kurang daripada 1. Okey, kita dah dapat dah lebih kurang 0.158 kan. Jadi dia nak antara sini, antara sini. Jadi kita perlu tolak dia sekali. 0.1587. 0.1587. 0.8189. Okey. Eh, 9. Okey, maaf, sini 228 saya berperasan tadi. Ya. Okey, jadi secara tak langsungnya kita akan dapat 1.0.0228. Nah, tolak sekali lagi 0.1587. 1.0.0228 0.1587. 0.818 5. Okey, dapat. Ya, selanjutnya bila dapat macam ni, cari keluasan masing-masing dan satu tolak dengan semua. Kita dapat macam ni. Itu apa yang senang cara nak faham. Baik, kita sambung kepada soalan nombor 10. Okey, jadual 10 menunjukkan nilai-nilai bagi dua molekul ubah X, Y yang diperoleh pada satu eksperimen. Okey, molekul ubah X, Y dihubungkan dalam pasangan ni. Okey, dalam keadaan P dekat 8 malah, kita bagi satu ni. Betul, berdasarkan jadual 10, bina satu jadual X kuasa 2 dengan XY. Okey. Sekarang ni, kita perlu bina satu. Okey, pertama sekali X kuasa 2 lagi satu XY. Okey. Kita pertama sekali X kuasa 2 kan dia ni. Okey, macam biasa. Senang je sangat. 1 kuasa 2, 2. 1. 2 kuasa 2, 4. 3 kuasa 2, 9. 4 kosa 2 16, 5 kosa 2 25, 3 kosa 2 36. Okey, itu X kuasa. Okey, ni susah sikit lah. X darab Y ni saya balik 33.1. Okey, ni 2.3 darab 2 4.6. 2.33 darab dengan 3 6.99. 2.35 darab dengan 4 9.4. 2.72 darab 5 13.6. 6 darab 3 18. Okay, 18. Okay, kemudian plot X plot X1 melawan X kuasa 2 menggunakan skala 2cm bagi 5 unit bagi X kuasa 2 dan 2cm bagi 2 unit bagi X. So, okay, dan saya dah buat dah. Nanti akan dapat macam ni. Dan saya harap anda buat sendiri. Okay, anda akan dapat macam ni nanti. Satu graf macam ni. Sini X kuasa 2, sini XY. Okay. Kita tekan balik. Okay, buat titik-titik untuk garis. Okay. Lepas tu, gunakan graf ni, kita suruh cari nilai P dan Q. Okay, cari nilai P dan Q. Okay, ni nilai dia. Okay, tahu sekali. Sebelum apa-apa hal, kita kena ubah dia dulu jadi macam tu. 2 sama dengan 2PX. Tambah dengan 9. 9. Tambah dengan 5X. Okay, kita perlu jadikan dia X kuasa 2 dengan XY. Okay, pertama senang je. Itu darabkan dengan X. Kita akan dapat XY sama dengan 2PX kuasa 2 tambah dengan 5 dengan 9 per 5. Okey. Lepas tu cari P. Lepas tu cari nilai P. Okey, nilai P ni ialah gradient. Dia punya gradient gas luas. Jadi senang, kalau nak senang, kita ambil je lah hujung ni, titik hujung ni, titik hujung ni. Okey, jadi kita ambil Y dia 18 tolak dengan 31. Lepas tu 36 tolak dengan 1. Jadi kita dapat
14 tolak dengan 31 bahagi dengan 36 tolak 1. Kita dapat 0.4257. Okey. Tapi ini adalah keadaan 2P. 2P sama dengan 0.4257. Kita nak cari P je, kena bahagi dengan 2. 0.4257 bahagi 2. 0.21285. Okey. Okey, kemudian sambung dengan bahagian Q. Q tadi dalam operasi ni. Okey, ini bukan 9, maaf tadi. Kita ambil Q per 5 sama dengan dia punya pintasan Y. Pintasan Y macam saya dapat 26. Jadi 26, 5 bawa je di atas, jadi Q 26 darab 5, kita dapat 13. Jadi Q 5 13. Ok, siap, ni senang ya. Ok, baik, kita sambung soalan nombor 11. Okay, nombor 11. Okey, penjelasan secara lukisan tidak terima, dia tak bagi guna kertas graf. Okey, rajah 11 menunjukkan segitiga ACD dan sisi AC bersilang dengan part CY pada titik B. Okey, dia beri AB, AB, BC, 2, 3. Okey, dia suruh cari koordinat A. Okay, kalau kita ingat dalam ni, kita guna formula cari titik tengah. Okey, kita akan guna ini. Okey, 2, 3 kita tulis sini 2 dengan 3. Ini darab X ni. Tambah dengan dua, yang ni darab X ni, kita akan dapat di tengah. Okay, macam mana kita buat? Kita cuba buat. Okay, ni berapa? 3 tadi kan? 3 darab X A. Jadi kita tahu kita letak X, tambah dengan sini 2 darab dengan sini, 2 darab 6, 2 darab 6 per dengan 3 tambah 2 jadi 5, sama dengan titik tengah dia ialah 0. Okay, bahagian Y pula sama je, jadi 3 Y Allah 3Y tambah dengan 2 darab dengan Y dia, jadi 12 per dengan 3 tambah 2, 5 sama dengan 6. Sebab sini 6, jadi kita buat lah 5 di atas 0, jadi 3X tambah dengan 12, 0, jadi X negatif 12 bahagi 3, X dapat negatif 4. Ok, logik, logik. Ok, 5, maksudnya 30, 3Y tambah dengan 24, 3Y, 24, 6, jadi Y ialah 2. Jadi, koordinat ialah 4 dengan 2. Okay, jadi logik lah. Dan diterima, insyaAllah. Ok, jadi, kemudian kita cari persamaan garis lurus AD. Ok, kita perlu cari gradient dulu, bahagian B, bahagian 2. Kita mencari gradient dulu. Okey, gradient Y tolak Y per dengan X tolak X. Okey, Y dia berapa tadi? 2 tolak dengan Y sini, negatif 6. Lepas tu X dia negatif 4 tolak dengan X ni 2. Kita dapat 2 ni 8, ni ni jadi negatif 6. Jadi kita akan dapat negatif 4 per 3, sebab aku boleh kecilkan dengan 2 dengan 2. Okey, baik, selepas dapat ni kita guna Y tolak Y. Okey, Y kita ambil salah satu titik, kita ambil 6 lah. Okey, sama dengan negatif 4 per 3 X tolak X dia. Jadi Y negatif 4 ni bawa sana, positif 6 bawa sini jadi negatif ni. Tapi dah kita letak tu, tambah dengan 8 per 3 tolak dengan 6. Jadi kita dapat Y 4 per 3 X 8 per 3 tolak dengan 6, negatif 10 per 3. Okay, kemudian dia secara luas dalam unit segitiga ACD. Secara luas, okay, kita guna formula dalam ni, yang ketiga. Formula setengah 1 per 2 modulus. Okay, kita ambil salah satu nombor, jadi kita ambil sini lah senang, negatif 4. Saya nak ambil yang ni, negatif 4 2. Lepas tu guna graf secara arah lawan jam, 2, negatif 6. Lepas tu 6, 12, lepas tu kembali balik 4, dengan 2. Okay, jadi tugas kita ialah yang bawah ni tolakkan yang atas ni. Kita buat tu, negatif 4, negatif 6,
tambah dengan 2, 12, tambah dengan 6, 2, tolak dengan atas 2 darab 2, tambah dengan negatif 6, 6, tambah dengan 12, negatif 4. Okey, 1 per 2, kita selesaikan. Negatif 4 darab negatif 6, tambah 2, 12, tambah 6, 2, kita dapat 62. Tolak dengan 2, 2, tambah dengan negatif 6, 6, tambah dengan 12, negatif 4, negatif 80. Jadi 60 negatif itu positif, 60 tambah 80 bahagi 2, kita akan dapat 70 akhirnya. Okey. Okay, seterusnya ialah titik P bergerak dalam keadaan jaraknya dari titik C sentiasa dua kali ganda dari titik D. Cari persamaan lokus P. Okey, dia kata PC bergerak sama dengan dua jarak daripada PD. PD. Jadi PC apa? Kita guna formula itu untuk kurungan X tolak dengan CC. Dia punya koordinat ialah 6. 6 X dekat 6 kuasa 2 tambah dengan Y tolak dengan 12 kuasa 2. Okey, selepas tu sini kita letak 2. Lepas tu kurungan PD. PD X tolak dengan D, D dia 2 kuasa 2 tambah dengan Y tolak dengan negatif 6 kuasa 2. Okey, kita kembangkan dia. Okey, X kuasa 2, 36, negatif 12X, tambah dengan kuasa 2, sama dengan 144. 144 tu negatif 12Y, dan 2 4. Jadi kita kembangkan juga, sebesar 2 4 negatif 4X sama dengan Y kuasa 2 tambah dengan 36 tambah dengan 12Y. Tu kita nak hilangkan ni, kita kuasa 2 kan dia semua. Jadi kita hilang, kita akan dapat X kuasa 2 tolak dengan 12X tambah dengan 36 tambah Y kuasa 2 tolak dengan 24Y tambah dengan 144. Ni jadi 4. Lepas tu darab dengan 4 kuasa 2 tolak 4X tambah 4 tambah dengan Y kuasa 2 tambah dengan 12Y tambah dengan 36. Jadi kita perlu darabkan ni semua. Kita perlu darabkan dengan semua ni, jadi kita dapat kuasa 2. Ya, jadi untuk memudahkan, jadi kita tak perlu buat tu, kita selesaikan ini dulu. 4 darab X jadi 4 kuasa 2 tolak 16 X tambah 16 tambah 4Y kuasa 2 tambah 48Y tambah dengan tambah dengan 36 darab 144. Okey, 144. Okey, jadi ini semua ni bawa semua ni kekal, yang ni bawa ke sini sebab kita nak X kuasa 2 ni positif. Jadi kita dapat 4X kuasa 2 tolak dengan X kuasa 2 6
16x tambah dengan 12x buat y kuasa 2, tolak y kuasa 2 tambah dengan 48y. Okay, kemudian kita ada 144, yang ni dia tak ada apa-apa. Tolak 36, lepas tu tolak 144 juga. Oh, 4 kuasa 2 dapat 16 tambah dengan 16. Jadi kita kena dapat 144 tolak 36 tolak 144. Kita dapat negatif 20. Jadi semua ni kita dapat 3 x kuasa 2 tolak 4x tambah dengan 3y kuasa 2 tambah dengan 32y dan akhir sekali negatif 20. Ya, okay, alhamdulillah dapat. Okey, betul dia suruh cari bahagian ni, julat masa dan saat bila hal laju zarah itu menyusut. Hal laju menyusut maksudnya A kurang daripada kosong. Jadi A tadi kita dapat 2 PT tolak 6 kurang daripada kosong. Jadi 2 P, P 4 T tolak 6 sama kosong. Jadi 8 T, ni 6 tolak 6 kosong. Jadi T kurang daripada kurang daripada 6 per 8 ataupun kecilkan kita dapat 3 per 4. Jadi dia berada. Kemudian bagian C, masa dalam saat bila zarah itu berhenti seketika. Berhenti seketika maksud dia V sama dengan kosong. Okay, jadi kita dapat V lah PT kuasa 2 tolak dengan 6T. P ni 4, jadi 4 kuasa 2 tolak dengan 6T. Sama kosong, sama kosong. Jadi kita keluarkan, kita keluarkan 2T. Kita akan dapat 2T tolak 3 sama kosong. Jadi pisahkan 2T sama kosong, T sama dengan kosong, dan lagi satu 2T tolak 3 sama kosong. Kita dapat T 3 per 2. Jadi jadi kita dapat di antara dia berhenti seketika pada waktu kosong dan juga 3 per 2 dia waktu mula-mula dan juga waktu 3 per 2 saat. Okey, kemudian kita soalan yang terakhir, soal 15. Okey, dia suruh cari panjang, kita bagi gambar ni, dia suruh cari panjang AC, A ke C. Okey, A ke C dan dia bagi ni. Okey, cara kita nak guna, cara paling terbaik ialah kita guna hukum cosine. Iaitu kita ada ni, kita ada ni kan, kita cari sini. Jadi cara nak guna ialah, okay, 15 cos 80 sama dengan A, kita ambil 8 kuasa 2 tambah dengan B 7 kuasa 2 tolak dengan AC kuasa 2, AC per dengan 2 darab A darab B. Okay, jadi kita selesai ni buat atas dan ni, kita tinggalkan AC sorang-sorang. Okay, jadi apa kita dapat? 2 darab 8, 2 darab 8, darab 7 darab dengan cos 80. Ni buat ke tepi, jadi tolak negatif 8 kuasa 2, tolak dengan 7 kuasa 2. Kita dapat AC kuasa 2, kita dapat negatif 63.55. Okay, jadi darabkan dengan negatif 1, kita dapat AC kuasa 2 dengan 93.55. Okay, jadi ni bawa ke sini punca kuasa. Jadi kita dapat AC punca, ni darab dengan negatif 1. Okay, punca kuasa answer dapat 9.67. Okey. Okay, baik, kemudian kita cari ACD. ACD
ACD, ACD. Kita kita guna cosine root, tapi sebelum tu kita perlu tahu dulu sini. Macam mana dari sini kita ada hukum ni? Besar bertentang ialah 180. Jadi sini 80, sini mestilah 100. Kita dapat 100. Okay. Jadi kita guna sin rule. Guna sin rule kita akan dapat, okey, kita akan dapat sin, kita nak cari ACD dan ACD ya kat sini. Okey, kita guna sin rule tapi cara paling sin rule di mana ni antara cara lain lah, sebab kita dah tahu sini, kita dah tahu sini kan, kita cari A dulu, kita cari A dulu, jadi tu kita dapat 3, kita cari A dulu, sin A lah kita namakan, sama dengan D, D kita dapat 100 tadi, sin 100, panjang D berapa, iaitu ni tadi lah 9.67. jadi kita akan dapat sin A bawah atas, ni atas bawah, dapat 3 dengan sin 100 bagi 9.67. Ok, lepas tu kita bawa negative sign, dapat 17, 17.79. ok, lepas tu kita cari C pula, iaitu tadi 3 per dengan sin 17.79. Tak payah. Kita terus tolak lah, sebab 180 tolak dengan 17.79, tolak dengan 100 tadi. Ha, sebab satu segitiga ada 180. Tak payah guna sign, jimat masa sikit ni. 180 tolak dengan 17.79, 100, kita dapat 62.21, 62.21. Okay, kemudian bahagian B dia suruh cari luas relasi M kuasa 2 ABC. ABC. Okey. Jadi kita perlu cari tapak. Kita ambil tapak dia 7. Kita dapat dia 7, dia punya tinggi mestilah 8 sin 80. Okey, jadi setengah darat dengan tapak, darat dengan tinggi itu 8 sin 80. Jadi kita dapat 1 per 2 darabnya 7 darabnya 8 sin 27.57 cm kuasa 2. Okey. Dan kemudian ialah jarak terdekat dalam cm dari titik B ke AC. B ke AC, B ke AC. Lepas tu maksudnya besarnya B ke AC, B ke AC maksudnya paling terdekat lah, mesti 180. Jadi satu cara lagi ialah kita buat besar juga, sebab kita dah tahu luas dia berapa ni. Jadi setengah darab dengan tinggi darab dengan tapak. Tapak sini dah tapak dia. Kita ambil tapak sebab kita ambil tinggi sini, tapak di sini. Jadi tapak dia ialah tadi kita dapat apa? Lupa dah. 9.67. 9.67 sama dengan 27.57. Jadi 27.57 darab 2 bahagi 9.67. Kita dapat H ialah 5.7. Kosong. Okey, sekian saja untuk saya. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe. Subscribe dan like dan sebar dan belajar dan senyum. Dan itu sahaja saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good one. Okey, baik, kita sambung bahagian C. Bahagian C, jika jadual 12 menunjukkan indeks harga bagi perubahan indeks bagi 4 bahan mentah A, B, C dan D. Ok, berapa biskut? Ok, dia bagi A, dan ni jadual dia. Boleh tengok dan pause sekejap. Dan ni tak ada punya kekerapan GCMK. Sekarang ni dia suruh cari bahan A
Ya, harga bahan mentah A pada 2011 ialah RM70, cari harga yang sepadan pada kita tahun 2008. Okey, bahagian 12 ni. Okey, pertama sekali kita ada pada tahun ni P11, P08 dan 100. Justru bahan A tadi, bahan A 140. Okey, dia besar dia begitu pada pada tahun 2011 harga dia 70. Jadi kita dapat 70 per dengan P08 dah dengan 100 dapat dengan 140. Jadi nak cari 08 ni bawah atas ni bawah bawah. Jadi 70 bahagi 140 dah dengan 100 kita dapat P08 dan P08 ialah 70 dah 100 bahagi 140 50. Okey. Okey, lepas tu dia suruh cari. Okay, soalan B, cari indeks harga bagi semua 4 bahan pada 2015 berdasarkan 2008. Okey, 2015, jangan tertukar, ingat 2015. 2015 kat sini. Okey, dia bagi tahu kata meningkat menokok sebanyak 15%, jadi 0.15 darab dengan 1.0. Dapat banyak ni, lepas tu kita tambah harga balik dengan 1.0 sebab dia tambah jadi 1.61. Okey, dapat. Dia kata tambah sebanyak 5%, 0.05 darab dengan 1.02. Tambah balik 1.02, 1.26 betul. Dia tak berubah 1.60 juga. Lepas tu menyusut, 10%, 0.1 darab dengan 1.05. 1.05 tolak dengan answer 1.35, okay, betul. Tu, tapi dia punya kekerapan tetap sama, jadi kita tulis balik. 1.61, kekerapan dia 30. Tambah dengan 126, kekerapan dia 10. Tambah dengan 160, kekerapan dia 20. Tambah dengan 135, kekerapan dia 25. Okey, lepas tu perangkat semua jumlah kekerapan ni 30, 40, 60, 85. Jadi kita akan dapat 161 dengan 30, 126 dengan 10. Oh, bahaya-bahaya. Tambah 126, 126 kilo darab dengan 10. Tambah dengan 160 darab dengan 20. Tambah dengan 135 darab dengan 25. Bahagian dengan 85 kita dapat 149. Okey. Okey, baik. Seterusnya ya bahagian C. Bahagian C. Okey, sebenarnya tadi kita dah jawab bahagian C1. Okey, saya terlajak lah. Okey, minta maaf. Jadi kita teruskan jawab soalan C2. Seterusnya cari kos bagi menghasilkan biskut pada tahun 2008 jika kos pada 2015 ialah 268. Okey, kita cakap tadi, kita dapat P15, P08 darab dengan 100, kita akan dapat 149. Jadi, 15 ni dah beritahu dah, iaitu 26820. 8020. Jadi, nak cari ni, 08 bawah atas, ni bawah bawah. Jadi, kita dapat P08, iaitu 268 darab 100 bahagi 149 lah. 149 dia indeks, dia guna indeks ni 149. Jadi kita dapat 180. Okey, jadi betul. Okey, baik, kita sambung kepada soalan nombor 13. Okey, sebuah kedai perkakas membeli es gergaji, besi dan wai pahat daripada pemborong. Harga bagi semua gergaji seunit, gergaji besi dan seunit pahat masing-masing ialah 40 dan 20. Apabila peralatan ini adalah berdasarkan 3 kekangan, 2 daripada kekangan itu adalah seperti berikut. Okey, jumlah peruntungan ialah 2000. Masa dia peruntungan ialah 2000. Masa dia tak lebih daripada 2000, 40x tambah 20y tak boleh lebih daripada 2013.
tak boleh lebih daripada 2000. Kita boleh kecilkan, kita boleh kecilkan ni, dia akan jadi 2x tambah dengan y, sudah 100. Okey. Dan keduanya ialah bilangan pahad tidak melebihi 4 kali daripada bilangan gergaji. Maksudnya pahad y tak boleh lebih daripada bilangan 4 gergaji. Dia mesti sama atau kurang lah. Okey. Lepas tu tulis dua kesamaan daripada selain x lebih besar daripada 0, y lebih kosong. Okey, ni dah kita dah tulis ni. Okey, lepas tu bahagian B, kekangan ketiga diwakili rantau belurit pada pada graf. Kekangan ketiga diwakili oleh rantau belurit pada graf pada halaman 17. Tulis dalam perkataan bagi kekangan itu. Kita selalu tulis kat graf ni lah. Okey, anda kena buat sendiri. Okey, jadi daripada berdasarkan kita buat tadi tu, anda kena buat sendiri je ni. Tulis. Tulis balik lah. 2xy sama dengan ni semua. Ni y sama dengan 4x. Kena tulis balik. Okey, ni dia bagi lah. Kerangka 3. Okey, dan C. Dia suruh pada halaman 170. Lorik rantau R yang memiliki ketiga kekangan tu. Jadi berdasarkan ni tadi. Kita buat kerangka tadi kan. Kita buat y 2x lebih kurang daripada 100. Kurang daripada 100, maksudnya kat sini kurang ke bawah. Ni pula y kurang daripada 4x. Y kurang daripada 4x ni kurang daripada ke bawah juga. Jadi yang ni ke atas. S sama S lebih besar daripada 3y ke atas. Okey, jadi okey dah habis lah bahagian C. Okey, bahagian ketiga, bilangan minimum pahad jika bilangan gergaji besi ialah 30. Okey, bila sini 30, kita nak atas, turun bawah. Bilangan minimum dia ialah 10. Okey, lepas tu yang kedua, jumlah maksimum bilangan gergaji besi pahat yang boleh dibeli. Okey, bilangan gergaji besi pahat, okey, ni kita tengok dia ada, kita tengok pada hujung lah, sini dan juga sini. Okey, berdasarkan graf saya, yang ni tak maksimum lagi, sini lah maksimum. Dia berada pada kedudukan 40. Okey, dia kalau graf saya dia berada pada kedudukan 17 dan juga 66. Jadi 17 bilangan x, jadi harga x 40, kita masukkan 17 bilangan dia tambah dengan y, harga y ialah 20, masukkan bilangan y 66, kita akan dapat 40 17 tambah dengan 20 66 2000. Okey, betul. Baik, kita pergi soalan kedua terakhir. Okey, satu saraf bergerak di sepanjang garis lurus melalui titik O, tetap O, hal lajunya V. Dia tak bagi, okay. Dia bagi formula P ialah pemala, T ialah masa. Boleh baca sendiri. Okey, dia kata percutan saraf ialah 18 pada saat ketiga. Jadi, dia suruh cari nilai P. Okey, kita dah ada nilai 14. Kita ada nilai, kita ada V iaitu PT kuasa 2 tolak 66T. Dan kita ada A iaitu 18. Okey, kita DVDT kan dia ni. DVDT kita dapat 2PT tolak 6. Ni sama dengan A. Jadi kita masukkan nilai A ni 18. Kita dapat 2PTT. Ya, 18 ni pada saat dia ketiga. Jadi T ni ialah 3. Jadi kita dapat 18 6P tolak 6. Jadi 18 maksudnya 18 tambah 6 pangkat 6P. P kita akan dapat 18 tambah 6 lagi 6. P kita akan dapat 4.